Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Jadi, saya akan membentangkan tentang tugasan 2 ELMK 3113 iaitu pembentangan individu. Jadi, pembentangan ini akan membincangkan tentang isu moral di sekolah iaitu buli. Jadi, analisis kajian kes yang saya buat ialah berdasarkan analisis kajian yang telah diterbitkan dalam jurnal-jurnal pendidikan. Sebelum itu, izinkan saya memperkenalkan diri saya. Nama Iqbal Haziq bin Rosli daripada kelas Bahasa Melayu 1 Amilan 2023-2028 daripada program PISMP. Baiklah, pengenalan. Isu buli di sekolah merupakan salah satu masalah moral yang semakin membimbangkan dalam kalangan pelajar masa kini. Buli boleh ditakrifkan sebagai perbuatan sengaja menyakiti, mengancam mengaibkan atau menindas individu lain sama ada secara fizikal, lisan, sosial maupun cyber. Fenomena ini mencerminkan keruntuhan nilai moral seperti hormat menghormati, empati dan toleransi dalam kalangan pelajar. Dalam konteks sekolah, perbuatan buli bukan sahaja menjejaskan kesejahteraan emosi dan fizikal mangsa, malah turut menggagu proses pembelajaran serta keharmonian persekitaran sekolah. Berikut merupakan jurnal yang telah saya pilih. Jadi, jurnal ini bertajuk Bully Cyber mempengaruhi tahap akademik dalam kalangan pelajar sekolah menengah di Selangor. Jadi, jurnal ini menekankan tentang bully cyber di sekolah ialah maklumat umum. Penulis jurnal ini merupakan Kamsiah Mohamed, Shirin Mohamed, Zahrul Aswan... Kamarul Azhar dan Muhammad Nazran Muhammad Ozi. Jadi, jurnal ini telah diterbitkan oleh institusi Universiti Selangor UNISEL dan diterbitkan uh, oleh e-jurnal Penyelidikan dan Inovasi volume 11 nombor 1 pada April 2024. Jadi, jurnal ini bertujuan untuk menganalisis penyalahgunaan media sosial dan kejadian buli cyber dalam kalangan pelajar sekolah menengah mengkaji hubungan antara tingkatan pelajar, pencapaian akademik dan salah laku disiplin dengan tahap penyalahgunaan media sosial. Jadi, metodologi metodologi, metodologi yang digunakan dalam jurnal ini merupakan reka bentuk kajian yang dilakukan melalui kuantitatif. Baiklah. Jadi, kaedah tinjauan menggunakan soal selidik Google Form dan sampel dilakukan melalui 472 pelajar tingkatan 1 dua dan empat dari tiga jenis sekolah menengah di Selangor iaitu sekolah menengah kebangsaan SMK, sekolah menengah agama SMA dan juga sekolah berasrama penuh SD. Apa itu buli cyber? Buli cyber atau cyber bullying ialah satu bentuk buli yang berlaku melalui penggunaan teknologi digital seperti media sosial, aplikasi pesanan, permainan dalam talian atau laman sawang. Ia melibatkan tindakan menghina, menggugut, menyebarkan fitnah atau memalukan seseorang secara dalam talian dengan tujuan menjatuhkan maruah dan harga diri mangsa. Tidak seperti buli tradisional yang berlaku secara bersemuka, buli cyber boleh berlaku pada bila-bila masa dan di mana sahaja, menjadikan ia lebih sukar untuk dikawal serta meninggalkan kesan psikologi yang mendalam. Antara contoh gangguan contoh buli cyber ialah gangguan dalam talian, ugutan digital dan penguntit ataupun stalker. Kita pergi satu persatu. Jadi, gangguan dalam talian merujuk kepada sebarang bentuk tingkah laku yang menjengkelkan, menggod atau menyinggung perasaan seseorang melalui platform media sosial. Jadi, antara contohnya merupakan menghantar mesej lucah kepada mangsa, komen-komen menghina dan juga penyebaran maklumat peribadi tanpa izin. Seterusnya ialah ugutan digital. Ugutan digital ialah perbuatan mengancam seseorang melalui medium teknologi dengan tujuan menakut-nakutkan, memeras ugut atau mengawal mangsa. Jadi, contohnya ialah uh, apabila seseorang ini mengugut untuk menyebarkan maklumat peribadi seperti gambar, video yang telah dilakukan oleh mangsa. Ataupun seterusnya kita boleh katakan melalui ugutan fizikal atau seksual yang dilakukan secara dalam maya. Seterusnya ialah penguntit atau stalker. Penguntit atau stalker ialah individu yang sengaja mengikori memerhati atau mengganggu seseorang secara berterusan tanpa keizinan sama ada di dunia nyata atau dalam talian. Jadi, antara contoh-contoh yang kita boleh ambil ialah seperti uh, stalker ni dia akan mengumpul maklumat peribadi mangsa untuk kegunaan peribadi secara rahsia. Ataupun dia akan memantau aktiviti di laman sosial media mangsa untuk dia tahu apa yang dia tengah buat dalam kehidupan seharian dan sebagainya lah. Jadi, Dapatan kajian yang telah saya buat berdasarkan jurnal ini Saya telah membuat kesimpulan dan saya telah uh, Memfokuskan tentang kesan dan akibat Daripada buli cyber ini kepada bangsa Jadi, yang pertama Ia akan menjejaskan pencapaian akademik Kajian membuktikan bahawa pelajar yang menjadi mangsa Atau terlibat dalam buli cyber Menunjukkan penurunan dalam pembelajaran kurang dalam pembelajaran mangsa juga akan kurang bermotivasi serta akan menyebabkan keputusan mangsa akan semakin merosot. Seterusnya, kajian juga mendapati pelajar yang mempunyai etika dan kesedaran tinggi terhadap penggunaan media sosial menunjukkan prestasi akademik yang lebih baik. Seterusnya, kesan emosi dan psikologi. Jadi, mangsa buli cyber akan mengalami kemurungan, kesedihan, ketakutan dan rasa rendah diri. Dalam kes yang serius, Buli cyber boleh membawa kepada tingkah laku mencederakan diri dan keinginan membunuh diri. Seterusnya, masalah disiplin dan etika. Pelajar yang kurang kesedaran tentang etika cyber lebih mudah terlibat dalam penyebaran mesej berunsur ancaman, penghinaan atau fitnah. Kegagalan mengawal diri di alam maya boleh menyebabkan pelajar terlibat dalam jenayah cyber ringan seperti penyamaran identiti atau penyebaran maklumat palsu. Seterusnya, kesan sosial dan moral buli cyber membawa kepada perpecahan hubungan antara rakan sebaya. Jadi, ianya akan menyebabkan kehilangan kepercayaan dan konflik sosial dalam kalangan pelajar. Ia turut menjejaskan kehormatan dan reputasi mangsa kerana maklumat boleh tersebar secara meluas dan pantas melalui platform media sosial. Seterusnya ialah kesan terhadap sekolah dan masyarakat. Jadi, guru dan kaunselor perlu membantu pelajar yang trauma, memberi pendidikan etika media sosial dan meningkatkan literasi digital Masyarakat juga perlu sedar bahawa buli cyber bukan sekadar masalah individu tetapi isu sosial yang menjejaskan keselamatan dan kesejahteraan pelajar. Jadi, setelah melakukan beberapa kajian, saya telah menemukan statistik tentang buli cyber di Malaysia. Jadi, di Malaysia, kita aa, di dalam peringkat dunia. Malaysia menduduki tangga nombor 5 dalam peringkat buli cyber manakala untuk peringkat Asia ialah nombor 2 di bawah China. Jadi ini menunjukkan bahawa Malaysia ini merupakan salah satu negara yang banyak melakukan buli cyber. Jadi kita perlu sama-sama untuk mencegah benda ini daripada terus berleluasa dan untuk mengurangkan daripada berlakunya aktiviti buli cyber ni di Malaysia. Jadi berikut pula merupakan video berkenaan buli cyber yang dilakukan yang saya ambil daripada aa, platform YouTube Dan juga ini menunjukkan Tentang bagaimana buli cyber itu berlaku Jadi ini pula merupakan berita Daripada aa, Sinar Harian Jadi berita ini menunjukkan Tentang kes buli cyber Mencatatkan peningkatan yang semakin lama Semakin meningkat Sabar tahun di Malaysia Baiklah Kita selesai berborak tentang Buli cyber Jadi terdapat lagi tiga buli lain yang belum saya sebutkan yang kita akan jumpai sama-sama selepas ini. Jadi, buli yang pertama ialah buli fizikal, buli lisan dan juga buli sosial. Jadi, buli fizikal ialah perbuatan menggunakan kekerasan tubuh badan dengan tujuan untuk menyakiti, menakut-nakutkan atau menguasai individu lain. Ia merupakan bentuk buli yang paling mudah dikenal pasti kerana melibatkan setuhan atau tindakan agresif secara langsung. Jadi, contoh-contoh buli fizikal ialah menendang, menumbuk dan menolak. Baiklah, ini merupakan statistik kes buli yang berlaku daripada 2022 hinggalah Oktober 2024. Jadi, ini menunjukkan bahawa kes yang dulu aa, semakin pencil, dia mula naik kerana platform media sosial dan juga ia menyebabkan kes buli di Malaysia Semakin lama semakin tinggi di Malaysia ni. Video ini pula menunjukkan tentang contoh-contoh video buli fizikal. Jadi, ini merupakan berita daripada Astro Awani yang menunjukkan tentang murid darjah 1 yang dipuli dan dipijak-pijak oleh senior. Jadi, ini membuktikan bahawa a uh, buli ini membawa kesan buli fizikal ini membawa kesan yang sangat tragis kepada bangsa. Kerana kalau kita lihat daripada video ini, murid dari satu ini sampai masuk ke hospital dan ianya amat-amat merugikan mangsalah dan pembuli masih bebas di luar sana. Seterusnya, kita pergi pula kepada bulisan. Jadi, bulisan ialah perbuatan menggunakan kata-kata untuk menghina, memperlekeh, menakut-nakutkan atau menjatuhkan maruah seseorang. Ia sering berlaku dalam bentuk ejekan cercaan, ugutan atau penyebaran kabar angin yang bertujuan untuk menyakiti perasaan mangsa ini. Antara contoh bulisan ialah mengejek atau memberikan gelaran buruk kepada seseorang. Seterusnya, menyebarkan fitnah dan gosip. Jadi menyebarkan fitnah dan gosip ini, kita memfitnah seseorang itu melakukan sesuatu yang tidak baik. Walaupun kita tidak tahu sama ada benda itu betul atau tidak. Jadi seterusnya ialah mempersendakan kelemahan orang lain. Jadi ini merupakan video yang menunjukkan tentang buli lisan. Jadi, berikut merupakan contoh-contoh berkenaan buli lisan. Jadi, berita daripada Utusan Malaysia ini merupakan salah satu berita yang berkenaan tentang buli lisan. Jadi, aa, tajuk berita ini merupakan ejekan lisan, dianggap lawak punca buli di sekolah. Jadi, ada golongan murid yang menganggap bahawa ejekan-ejekan ejekan lisan ini merupakan gurauan tetapi secara kita tidak sedar ia merupakan salah satu unsur buli yang membuatkan mangsa uh, menyebabkan mangsa uh, susah dan resah terhadap buli ni. Jadi untuk a uh, pembuli diorang akan merasakan macam mereka hanya bergurau tetapi bagi mangsa buli ia merupakan satu buli dan ia dapat merendahkan-rendahkan dan memburukkan mangsa. Seterusnya kita pergi kepada buli sosial. Jadi Buli sosial ialah perbuatan yang bertujuan untuk merosakkan hubungan, reputasi atau penerimaan sosial seseorang dalam kalangan rakan sebaya. Ia sering dilakukan secara halus dan tidak melibatkan kekerasan fizikal, tetapi kesannya sangat mendalam kerana menyentuh aspek emosi dan psikologi mangsa. Jadi, contoh buli sosial ialah mengasingkan seseorang secara sengaja, memalukan seseorang di halayak ramai, berpura-pura berkawan dan menjatuhkan maruah seseorang. Berikut merupakan contoh-contoh buli sosial. Jadi, buli sosial ini merupakan salah satu aspek buli yang menggunakan kaedah psikologi. Jadi, buli uh, sosial ini kita boleh kata ia macam secara halus kerana kita tidak nampak daripada segi fizikal tetapi dia menyerang daripada segi mental psikologi seseorang. Jadi, Mengapa buli sosial, psikologi jauh lebih kejam? Ini merupakan tajuk bagi uh, berita yang saya temui. Jadi, kenapa kita katakan buli sosial ini jauh lebih kejam? Jadi, buli sosial ini jauh lebih kejam kerana ianya tidak boleh dirawat kerana kita tidak nampak melalui fizikal. Seperti yang saya kata tadi, fizikal dan juga kita tidak dapat lihat daripada kita hanya mampu lihat daripada segi mental seseorang. Jadi, Apabila buli sosial ini berlaku, mangsa memerlukan rawatan psikologi dan memerlukan bimbingan pihak kaunseling. Jadi, kesan dan akibat daripada buli fizikal, buli lisan dan juga buli sosial. Baiklah. Jadi, buli fizikal akan menyebabkan kecederaan pada tubuh badan seperti lebam, luka atau patah anggota akibat kekerasan. Ketakutan untuk ke sekolah kerana bimbang diserang semula oleh pembuli. Trauma emosi dan hilang keyakinan diri akibat penderaan berulang prestasi akademik menurun kerana hilang fokus dan semangat untuk belajar seterusnya buli lisan buli lisan menyebabkan tekanan emosi dan kemurungan akibat kata-kata hinaan yang melukakan perasaan rasa rendah diri dan malu terhadap kekurangan diri yang sering diejek ini apa yang akan dilalui oleh mangsa kehilangan keyakinan diri untuk berinteraksi atau bercakap di hadapan orang lain dan hubungan sosial akan terganggu kerana mangsa cenderung untuk mengasingkan diri. Seterusnya ialah buli sosial. Buli sosial akan menyebabkan mangsa merasa terpinggil dan kesorangan akibat dijauhkan daripada kumpulan rakan. Kehilangan sokongan sosial menjadikan mangsa sukar menyesuaikan diri di sekolah. Kerosakan reputasi dan maruah diri akibat fitnah atau gosip yang disebarkan. Kemurungan dan tekanan jiwa kerana tidak diterima oleh persekitaran sosial. Baiklah, jadi, kita telah selesai uh, berbincang tentang kesan dan akibat buli kepada mangsa. Jadi, sebagai seorang yang sangat sangat menolak buli, ini merupakan strategi pencegahan yang boleh kita lakukan untuk buli fizikal, lisan dan sosial. Jadi, untuk buli fizikal, kita dapat melaksanakan program disiplin dan kempen anti buli secara berkala bagi meningkatkan kesedaran pelajar ia dapat menggalakkan pelajar melaporkan kejadian buli kepada guru atau kaunselor tanpa rasa takut. Ia dapat kita juga boleh meningkatkan pendidikan nilai moral dan empati agar pelajar memahami akibat perbuatan ganas dan ia juga dapat kita juga dapat melibatkan ibu bapa dalam pemantauan tingkah laku anak serta menggalakkan komunikasi terbuka di rumah. Seterusnya buli lisan Pendidikan pelajar tentang empati iaitu memahami perasaan orang lain sebelum berkata sesuatu. Ianya dapat mewujudkan peraturan tegas terhadap kata-kata kesat dan ejekan di sekolah. Kita juga dapat memberi bimbingan konseling kepada pelajar yang sering mengejek atau menggunakan bahasa kasar. Kita juga dapat mengajar kemahiran komunikasi iaitu berhemah dan sopan termasuk cara menegur tanpa menghina. Seterusnya, kita pergi pula kepada buli sosial. Jadi, tindakan pencegahan ialah mewujudkan budaya inklusif dan saling menghormati dalam kalangan pelajar melalui aktiviti berkumpulan. Kita juga dapat menggalakkan kerjasama dan perpaduan dalam aktiviti kurikulum supaya tiada pelajar tersisih. Justru itu, kita dapat menyediakan saluran sokongan seperti guru penasihat atau rakan sebaya untuk membantu masa dan akhir sekali, kita dapat mendidik pelajar tentang kesan pengasingan sosial dan fitnah terhadap kesejahteraan emosi orang lain. Jadi, Sekian daripada saya. Sekian. Jadi, itu saja daripada saya. Ingat, hentikan buli, sebarkan empati. Mari kita sama, sama-sama berhenti mengamalkan budaya membuli ini. Jadi, sekian daripada saya, Iqbal Hazib Brosli. Terima kasih.